Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana diberikan kesempatan lagi uh, untuk kali ini kita meneruskan perbincangan kita tentang <coughs> kitab Muqaddimah Ibn Khaldun ya. Eh. Uh, minta maaf agak lambat. Karena dah semakin sibuk pula penghujung eh, apa uh, separuh masa kedua untuk ulang tahun 50 tahun diplomatik Malaysia Cina. Jadi saya makin banyak pula aktiviti melibatkan Cina. Jadi apa pun saya akan cuba dapatkan waktu untuk kita bersama. Uh, kerana kitab kita masih tebal. <laughs> ya, itu yang kita kata kalau banyak sangat rehat nanti tak tahu bila habis kan. Eh. Tapi insyaAllah kalau niat kita betul, insyaAllah Allah akan lorongkan kita. Eh, InsyaAllah. Kerana apa yang kita dah sentuh sebelum ini, pengkat mukaddimah bagi mukaddimah yang ini, ini pun sudah mencakupi banyak hal tentang secara umum. Eh? Tentang bagaimana <coughs> manusia itu uh, menjalankan kehidupan. Kali ini, masuk bab yang pertama yang disebut sebagai istimak insani. <coughs> Dalam bahasa Arabnya lah. Eh, saya nak buka kitab Arab. Okay, dalam kelas kita yang terakhir Ibn Khaldun menyebut tentang enam tajuk besar yang akan dibincangkan. Maknanya kita akan mula masuklah ni. Yang pertama tentang peradaban manusia secara umum, kedua peradaban manusia di kehidupan nomad atau padang pasir itu, ketiga tentang kerajaan, khalifah dan kuasa raja, yang keempat peradaban mereka yang duduk menetap. Maksudnya orang duduk bandar. Eh? Kemudian yang keenam barulah akan dibincang tentang ilmu pengetahuan. So, tebal ini enam, enam bab betul. <tuh> Dan bila kita buka je muka surat hari ni, muka surat nombor dua. Pemulalah nombor roman kita ni. Eh? Muka surat kita ni. Dan <tuh> yang mana uh, muka surat ini memulakan dengan muka dimah lagi. Ha, mana? <tuh> Tengok tu. Perbicaraan pendahuluan yang pertama. Masih lagi. Bila kita melihat cara penulisan Ibn Khaldun, Ibn Khaldun ni, dia... Saya pun agak banyak terikut juga cara beliau lah. Sebab kalau perasan, saya kalau nak menerangkan satu, saya terangkan dulu sebelumnya. Supaya kita faham asas. Apa yang terjadi, konteks awal. Jadi, macam itu juga Ibn Khaldun. Sebelum dia bicara tentang satu perkara dia akan cerita dulu asal usul apa yang terjadi punca asas kepada memahami satu-satu tajuk tu. Hmm. Jadi bagi sesetengah orang dia rasa berat. Terutama kalau baca sendiri. Oh kan. Nak, nak, bila baca satu perenggan tu rasa macam macam mana ni? Nak kena ulang balik, ulang balik kan. Jadi ada baiknya bila kita ada macam ni kan perbincangan untuk kita mudah nampaklah. <tuh> Jadi kita boleh baca di muka surat 2 itu perbicaraan pendahuluan yang pertama. Organisasi sosial atau ijtimak insani ya, yang disebut di dalam kitab Ibn Khaldun itu manusia uh, organisasi sosial manusia itu adalah suatu yang harus ahli-ahli falsafah dalam bahasa Arab yang digunakan oleh Ibn Khaldun al-hukama menyatakan hakikat ini dengan berkata manusia itu politikal secara semula jadi al insan madaniyun bit tabi'i. Ha, madani. Jadi hari ini kita dah biasa dekat kata madani. Jadi madani itu untuk menunjukkan bagaimana secara politikal manusia itu kehidupan dia itu memang terorganisasi sepatutnya. Dan ini nak cerita tentang macam mana ijtimak insani ini maksudnya macam mana manusia ni hidup dia mesti hidup dalam struktur masyarakat. Dia tak boleh hidup sendiri. <coughs> Sebelum ni saya pernah sebut macam mana kita merasakan duduk sendiri walaupun dalam entiti keluarga yang kecil, zaman Covid dua tahun kita pun rasa macam suatu tak kena kan. Eh? Macam suatu tak kena. Hidup tu ada yang tak kena dekat situ. Dan sebab tu orang nak juga keluar walaupun apa kita kena kuarantin rumah pun, nak juga keluar kan. Kalau boleh nak jumpa orang. Manusia itu macam itu. Dan itu yang akan diterangkan oleh Ibn Khaldun tetapi sebelum saya sambung kepada perenggan yang awal, saya ada baiknya untuk saya terangkan. Eh. Dalam terjemahan Melayu disebut ahli falsafah. Dalam bahasa Arab disebut hukamak. <tuh> eh. Dan ini ada kaitannya dengan sejarah ilmu falsafah. Sebab saya elok untuk saya saya fahamkan sebab apa? Kadang-kadang setengah ilmu yang kita tak ada keahlian dalam bidang itu kita mudah jadi judgemental. Nah, terutamanya ilmu falsafah. Salah. Banyak salah faham berlaku kerana salah faham dari segi memahami macam mana perkembangan ilmu falsafah tu. Jadi untuk mula-mula kita kena faham apa yang sering dibincangkan tentang ilmu itu terpecah dua. Satu dia panggil reveal knowledge. Satu lagi acquired knowledge. Ini biasa kita sebut. Ya? Jadi reveal knowledge ini ilmu yang datang dari wahyu lah. Maknanya yang Allah turunkan, yang berkembang dalam ilmu berkait dengan agama khususnya. Jadi ini antaranya lah ilmu Quran, ilmu hadis, ilmu fiqh. Eh? ya. Yang berkembangnya itu selepas kewafatan Nabi lah. Kerana keperluan maka ada perbincangan khusus, penjurusan yang kemudian uh, uh, distrukturkan kan. Dibuatkan struktur pengajian. Setiap satu ilmu ni dia ada lagi pecahan dia. Ada ulumul Quran, ada apa nama ni, ulumul hadis, ada mustalah uh, al-hadis. ada macam lagi pecahan dia. Eh. Jadi yang ini dimasukkan dalam reveal knowledge. Ini yang satu lagi dipanggil sebagai acquired knowledge atau ilmu yang yang mana merupakan satu ilmu keduniaan lah mudah mudah fahamnya. Ilmu-ilmu macam matematik, kejuruteraan, undang-undang, perubatan, psikologi, macam-macam ilmu-ilmu yang lain tu. Dan ilmu ini, kepakaran dalam bidang ilmu Al-Quran, ilmu-ilmu agama ni, kita selalu dalam uh, istilah uh, agama, Islamnya sering disebut sebagai ulama. orang yang alim dalam bidang ini dipanggil ulama. Okay. Kalau yang sebelah kanan acquired knowledge dipanggil Hah? dalam bahasa Arab dia akan panggil hukama. Okay, ini asal usul. Ya. <tuh> Maksudnya ilmu yang boleh kita katakan ilmu yang bersifat reveal yang diturunkan ilmu wahyu ini ya sumber di wahyu ini keahlian mereka kepakaran orang-orang yang dalam bidang ini dipanggil sebagai ulama ya manakala bagi yang yang disebut sebagai acquired knowledge ini mereka ini bersumberkan kepada keaklian keakli, ke, akal berfikir rasional fikiran ya dan ulama-ulama terdahulu mereka mendalami ilmu ini waktu itu awal. Ingat kita cerita macam mana Ibn Khaldun pun umur masih lagi tak sampai 10 tahun. Dah hafal Quran. Dah hafal hadis. Ilmu fiqh dipelajari daripada awal, muda. Kemudian baru mereka mengembangkan ilmu menjadi hukumak. Dan dahulu kita sebut poli, apa? Poli. Ha, dah selalu kita sebut ni. Ulama' ni adalah seorang yang poli, polimet. Dia menguasai ilmu yang reveal knowledge dengan acquired knowledge pun dia. Jadi mereka ini adalah ulama dan hukama sekaligus. Eh? Mereka ini menguasai dua-dua bidang. Baik. <laughs> ilmu reveal knowledge kemudiannya dalam uh, secara hukumnya dipanggil sebagai ilmu ardu'ain yang wajib setiap umat Islam pelajari dia dan menguasainya. Eh? Manakala ilmu-ilmu yang selain daripada itu dipanggil sebagai ilmu fardu kifayah. Ha, ini sebenarnya waktu sekolah belajar ni fardu ain fardu kifayah ilmu Private knowledge acquired knowledge kita belajar cuma kadang-kadang apabila berlaku termasuk dalam zaman kita pengalaman kita sendiri kita sudah menjurus kepada satu ilmu kan kalau mungkin orang bekerja dalam bidang telco ilmu telekomunikasi itu dia kuasai lebih ke situ uh, ilmu perubatan doktor dia perubatan ya yeah? tetapi hal ilmu wahyu tu ada pada pengamalan hidup untuk ibadah saja untuk kita kan <tuh> maka di situ maknanya penguasaan kedua-dua bidang ilmu tu tidaklah sekuat para ulama yang terdahulu ya yeah? itu untuk kita fahamlah maknanya kalaulah kita kekurangan dari segi uh, uh, penguasaan ilmu fardu kifayah itu masih lagi boleh dimaafkanlah tetapi fardu ain juga adalah satu yang wajib bagi kita tetapi sayangnya kadang-kadang kerana kita dibesarkan dalam mungkin keluarga yang lebih mementingkan hal sains contoh belajar sains tapi bila kita dah tua baru kita tersedar kita kena belajar agama ah ha, tapi alhamdulillah juga masih lagi kita nak belajar jadi boleh tak kita cuba bayangkan manusia itu bila mana <coughs> dia didedahkan ulama-ulama dulu memang mak ayah dia yang mendedahkan pada awal ilmu fardu ain ni minta dikuasai ilmu tu kemudian baru dia kembangkan ilmu ilmu, -ilmu acquired knowledge ni dan apabila perkembangan ilmu ilmu-ilmu moden ni atau ilmu-ilmu baru yang di luar daripada agama itu tentang orang rasa ilmu tu akan menyesatkan dia ke tidak ya ya basic yang yang kuat ini menyebabkan akhirnya segala ilmu yang dipelajari akan kembali kepada agama. Dia tak akan terpisah sebenarnya. Tak tak berlaku pemisahan itu. Ha, yang ini kita nak kena faham yang itu. Itu dulu. Kerana untuk memahami wahyu dalam Al-Quran begitu banyak afala tatafakkarun, afala tatadabbarun. Semua itu memerlukan akal juga. Jadi untuk memahami itu memerlukan juga ilmu-ilmu yang kemudiannya apabila uh, afala yang zuruna ilal iblikai fakulikat. Kan? tentang langit bagaimana di, dijadikan bila pemerhatian itu terjadi muncul satu ilmu ilmu seperti ilmu falak ilmu bintang eh ilmu-ilmu bintang nanti ini terkait nanti bila kita buka pembacaan seterusnya jadi <coughs> ilmu-ilmu bintang maka dapat dibaca tentang kebesaran Allah tu nampak. hebatnya Allah menjadikan itu ini bulan langit macam mana mempunyai kaitan dengan laut yang pasang surut kan jadi dia tak boleh dipisahkan dia tak boleh dipisahkan jadi secara umum lebih dibincangkan tentang ulama zaman terdahulu zaman kegemilangan Islam mereka juga adalah hukama eh? <tuh> dari mana datang perkataan hukama adalah perkataan asasnya hikmah eh? seperti mana yang disebut dalam surah al-baqarah antara contoh banyak dalam al-Quran ada antara yang kita boleh ambil Bagaimana Allah mengatakan dalam surah Al-Baqarah 269, yu'til hikmata may yasha. Allah memberikan hikmah kepada siapa yang Dia kehendaki. Dan wa may yu'til hikmah, siapa yang diberikan hikmah faqad utiya khairan kathira. Maka dia dapat banyak kebaikan. Dan tidak ada wa may yadhakkaru illa ulul albab. Dan tidak akan dapat pengajaran melainkan orang menggunakan akal fikiran, ya. Eh? Jadi mereka yang telah menggunakan akal fikiran dengan baik, dalam dia memberikan faham kepada manusia tentang satu ilmu itu sehingga menyebabkan manusia itu akhirnya fuh hebatnya Allah tu kan dia dapat rasa itu itu adalah suatu keilmuan dan kemahiran tersendiri yang Allah berikan jadi tak semua orang boleh tak semua orang dan itu yang dipanggil sebagai hikmah tadi yang kalau mengikut Ibnu Katsir dalam tafsir Ibnu Katsir dalam uh, mentafsirkan hadis ini ayat ayat ini menyatakan ini ada ilmu nafi ilmu yang beri manfaat kepada pemiliknya untuk beramal. Ini dimaksudkan hikmah tu. Ya? Okay? Kalau menurut Ibn Jarir At-Tabari, beliau pula mengatakan hikmah itu adalah dalam memahami Al-Quran. Ilmu dalam memahami Al-Quran iaitu melibatkan nasah mansuh. Ya? Okay? Kalau belajar ilmu Al-Quran ada ayat nasah, ayat mansuh dan ayat-ayat hukum. Ada ilmu-ilmu sosial, ilmu ekonomi, ilmu fara'id dan sebagainya. Memahami Al-Quran itu dengan baik untuk diamalkan ya. Ibn Qayyim juga menyebutkan yang sama dengan menambah bahawa Hikmah itu adalah suatu yang datang Dari Rasulullah Yang mana Rasulullah dapatkan daripada Al-Quran kan Daripada Al-Quran juga, maknanya daripada wahyu Pengakhiran dia tetap wahyu, dalam menggunakan akal tadi Tetap wahyu, ya. hikmah Jadi datang kataan Hukamah Antara yang lain disebut dalam Al-Quran kita tahu tentang yang menggunakan perkataan hikmah yang secara jelas menyebut Allah berikan kepada siapa seperti Nabi Daud Allah sebut Nabi Isa Allah sebut Nabi Muhammad Allah sebut umat Nabi Ibrahim Luqmanul Hakim juga ada disebut dalam Al-Quran ini semua diberikan hikmah ya maka dari situ muncullah perkataan orang-orang yang mempunyai hikmah dipanggil al-hukama kerana dengan hikmah kebijaksanaan yang ada membolehkan mereka memberikan penghukuman atau penilaian yang lebih adil ya eh? yang kemudiannya kita panggil sebagai hakim kan? orang yang mempunyai hikmah seperti surah an-nahl juga ayat 25 bagaimana Allah kata seru kepada ajaklah orang ramai kepada Tuhanmu dengan cara bil hikmah eh? bil hikmah kita biasa dengar kalau Uh, perbincangan tentang ni waktu saya sekolah pun sebut dengan cara lemah lembut kan ajaklah orang dengan cara lemah lembut tapi dari segi maksud hikmah tu bukan lemah lembut eh hikmah itu memberi maksud yang tadi keupayaan antara antara contoh kalau dalam ayat ini secara spesifik Ibnu Jarir dalam Jami' Al-Bayan menyebut yang dimaksudkan dengan hikmah di sini menurut tafsiran beliau adalah wahyu dan juga kitab yang diturunkan oleh Allah Maknanya bila kita nak mengajak itu adalah mengikut apa yang disuruh oleh Al-Quran dan Sunnah. Eh? Itu. Ibn Kathir juga dalam tafsir pun menyebut hal yang sama. Imam Baidawi dalam tafsir Al-Baidawi pula mengatakan adalah bagaimana kebolehan seseorang menyampaikan sesuatu dalam ayat yang tersusun rapi dengan dalil yang jelas membawa kebenaran dan menghapuskan uh, keraguan. Imam Al-Wahidi dalam tafsir Al-Wajiz pula mengatakan ini menunjukkan bil hikmah itu adalah nubuah. Kenabian Nabi itu. Jadi bila nak mengajak itu adalah mengikut cara Nabi. Yang mengikut cara Nabi untuk mengajak orang. Ke arah kebaikan. Imam Al-Baghawi juga menyatakan dari wahyu Al-Quran. Jadi secara uh, kesimpulannya, maknanya penggunaan akal tadi yang disebutkan. Bagi orang yang mempunyai hikmah ini, Maksudnya tetap tidak boleh lari dengan wahyu. Al-Quran dan sunnah. Tetap tidak boleh lari. Ya, itu asas yang kita kena faham. Seperti mana juga di dalam hadis sahih uh, riwayat Bukhari dan Muslim ini. Daripada Abi Mas'ud. Yang menyatakan tidak boleh hasad. Melainkan dua perkara. Dua golongan. Pada orang yang habiskan harta dia untuk jalan Allah. Dan juga pada seorang yang ada hikmah. Ada keilmuan yang kemudiannya digunakan untuk beri hukum dan ajarkan kepada orang lain. Orang yang punya hikmah. Ya. Okay. Jadi di situ yang kita nak faham istilah hukama. Dan ini garis masa yang juga penting untuk kita tahu. <tuh> Jadi asas kepada nama hukama itu melibatkan tentang yang kita sebut sebagai orang yang punya keahlian dalam menyampaikan agama ataupun apa jua ilmu yang kemudiannya kembali kepada agama ilmu-ilmu apa pun yang tidak akan lari ingat saya pernah cerita bagaimana ilmu matematik ketika mana Eropah mula-mula menerima ilmu matematik mereka katakan ilmu ini adalah ilmu sihir ilmu sihir sedangkan ilmu itu bukan ilmu sihir ilmu matematik eh? ilmu matematik yang kemudiannya bila disemak balik seperti mana uh, uh, siapa saya terlupa tokoh ini yang mana membincangkan tentang matematik itu berpunca daripada penelitian alam. Melihat pada kelopak bunga, kenapa kelopak bunga itu berkembang dalam kitaran 5, 7. Dia macam ada satu sifirnya itu sendiri. Maka di situ dibuatkan rumusan dan formula. Algoritma ha. Algoritm contohnya, algoritm itu adalah formula yang dicipta oleh Al-Khawarizmi. Yang kemudiannya untuk Umat Islam ni dia tidak boleh lari dengan Quran sunnah ni. Yang dia buat semuanya, matematik ilmu ini akhirnya nak membantu dia dari segi beribadah. Macam mana nak menentukan waktu solat? Kita disebutlah uh, apabila nampaknya seperti apa uh, uh, jalur putih tu kan. Oh, uh, benang putih kan. Ya betul dari segi pemerhatian kemudian dibuat bentuk formula untuk dimudahkan pada zaman-zaman seterusnya disebabkan perkembangan. Termasuklah hari ini orang dah tak tengok jalur putih. Orang tengok apa? Jam. Tak dah ada masa. Masa itu dikembangkan oleh teknologi-teknologi yang berkembang ini. Ilmu Fadu Kifayah tadi. Ada latitude, longitude. Nanti kita akan tengok. Ibn Khaldun dah sebut latitude, longitude. Eh? Bagaimana perkara itu yang kemudiannya menentukan perubahan-perubahan masa. Menentukan perubahan watak manusia juga. Ha? Eh? Itu dia akan sebut. Baik. Kita tengok sikit. Uh, yang garis masa yang saya sediakan ni <coughs> zaman era falsafah klasik. Okay, kita nak cerita tentang sebelum Islam eh. Sudah muncul ilmu falsafah ni. Yang kita tahu yang famous Socrates, Plato, Aristotle eh. Dan pandangan-pandangan mereka dari zaman Yunani itu adalah pandangan yang bersifat ada bersifat ketuhanan, ada yang bersifat keduniaan. Eh? tentang sesuatu kehidupan masyarakat. Memang ada tapi dalam masih yang sama ada juga dia bercakap tentang Tuhan itu wujud atau tidak, eh? dan kita kena ingat juga di dalam era ini sebelum datang Islam para nabi dan rasul bawa agama apa? Islam juga asalnya, Islam juga, ya, eh? samawi. Sejak pada nabi Adam sehinggalah sampailah kepada nabi Isa nanti yang adalah uh, selisih faham dari segi tahun, tapi mereka menetapkan tahun yang pertama masih itu sebagai tahun nabi israilah eh jadi bermulalah kemudiannya nanti agama kristian muncul eh Seja sebelum daripada agama kristian ada tak agama lain ada sudah tentu terutama macam contoh nabi idris memang diketahui dengan ilmu matematiknya ilmu menulis juga dia beliau adalah orang yang pertama dan setiap mereka ni bawa tak konsep ketuhanan bawa kan Kemana dibawakan faham akidah itu mesti kepada Allah yang Esa. Bersama dengan dia datang juga tak ilmu fardu kifayah tadi. Ada. Ada juga. Maka di zaman-zaman mereka mereka ni ditolak. Ajaran agama hanya sedikit sahaja yang mengikut mereka. Majoriti menolak, menolak, menolak. Allah turunkan terus nabi rasul sehinggalah pengakhirannya Nabi Muhammad. Maka ketika zaman era itu juga mereka sudah ada ide-ide tentang Tuhan tetapi sudah terslewing kerana mereka ini tidak beragama dengan agama yang dibawa oleh nabi ataupun faham akidah yang dibawa oleh nabi maka di situ adanya faham-faham falsafah-falsafah yang mereka munculkan ya sehingga setelah masuknya Kristian ataupun munculnya agama Kristian falsafah tadi sudah cuba dikaitkan dengan Kristian ya dengan agama-agama Kristian untuk faham agamanya dan juga termasuklah agama Yahudi sendiri. Eh? Siapa? Mereka ni Yunani. Ha, Yunani. Greek. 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 Uh, mereka tak, tak... Kita panggil sebagai agama klasik lah. Agama kuno. Ha, sebab... Ha, sebab penamaan nama-nama agama ni bermula Kristian tu kan yang sebelum tu nabi-nabi yang sebelum tu kita kita pun tak pasti tak ada nama agama yang tertentu. melainkan uh, Yahudi kita panggil apa agama? Ha? Al Judaism. Itu pun lebih kepada bangsa dia tu kan. Ha? Jadi kalau dari segi nama agama tak ada sebab nama agama tu Allah beri pun waktu zaman Nabi Muhammad Islam namanya. Jadi yang se selain daripada itu manusialah yang mewujudkan termasuk dalam agama Kristian kan. Jadi kita pun tak pasti apa agamanya. Cuma di situ adalah faham-faham teori-teori yang dibawa ideologilah ha yang yang secara umum dia kalau kata orang Melayu ni sebelum dia masuk agama Buddha dipanggil apa? kita agama animism. Ha jadi itu semua bentuk-bentuk secara general bukan satu nama agama eh ada paganism ada shamanism. Itu semua pun muncul setelah Eropah memberikan istilah-istilah ni. Yeah. Okay. Jadi, bila falsafah tu berkembang dalam agama Kristian dan juga Yahudi, muncul pula kelas-kelas, sekolah-sekolah falsafah ni. Tokisizm. Macam-macam nama-nama ni, saya bukan dalam kemahiran saya. Ah, Hal ini. Cuma nak cerita sejarah je. Yeah. Jadi ada pecahan dia. <coughs> Kita lihat, Kurun ke-5, apa yang berlaku? Kurun kelima berlaku pemisahan kuasa Kristian. Dia terpecah juga kepada dua. Sebenarnya dia awal lagi dalam kurun keempat. Dia terpecah antara Rom khususnya. Kerana Rom mengambil agama Kristian sebagai agama rasminya. Kemudian dia terpecah. Eh? Apabila dia dah terpecah, berlaku juga beberapa pandangan-pandangan yang berbeza dalam kelompok mereka. Dari si Kristian Ortodok dengan Kristian Katolik. Eh? Boleh ikut lagi ni. Kalau kalau berat cakap berat, kalau nak minta slow kan, kita slow kan ya. Kemudian masuk zaman yang dalam uh, pengkelasan zaman mengikut Eropah tu, zaman pertengahan bermula kurun ke-5 tu umat Islam Islam sampai dalam kurun ke-7 kan. Dan kemudiannya berkembang sampai kurun ke-16 tu. Itu adalah zaman era kegemilangan Islam. Sejak zaman Nabi ya. Dan ketika datangnya umat Islam Apakah umat Islam mempelajari ilmu falsafah yang tadi? Pada awalnya mereka menghususkan pada fardu ain. Fardu ain. Memang maknanya ilmu Al-Quran, hadis, ilmu-ilmu agama ini memang dikuasai. Masuk kurun ke-9 yang di atas tu kurun ke-9. Kurun di situ menjadi kegemilangan Baghdad sebagai pusat keilmuan dunia. Yang dipanggil Baitul Hikmah. Nampak tak? Perkataan hikmah ni muncul balik. Dan ketika ini disebut sebagai hikmah itu kerana ilmu itu sudah berkembang dengan adanya mereka mempelajari ilmu falsafah klasik tadi. Mereka belajar juga. Dan mula ada ulama Islam mempelajari itu. Setelah tadi dah kuasai ilmu asas ni, ilmu fardhu ain tadi eh. Kita kena perhatikan benda tu. Ilmu tafsir, ilmu mazhab juga berkembang. Mazhab-mazhab ada empat mazhab yang besar itu yang kita tahu pun berkembang dalam era kurun ke-9 ni. Kurun ke-9 ke-10. Dan kemudian ilmu-ilmu yang dipelajari disebabkan oleh terjemahan yang dibuat di Baitul Hikmah, ilmu-ilmu falsafah tu maka membuatkan mereka memahami falsafah lah. Tetapi apa yang dibuat oleh oleh mereka bagaimana membetulkan balik falsafah itu supaya kembali kepada yang tadi. Kembali kepada Al-Quran dan Hadis. Tak boleh lari. Kena kembali ya. Yeah. Dan apabila perbincangan falsafah itu menjadi lebih mendalam dan kemudiannya uh, berkembang dalam masyarakat Islam yang orang luar ni yang datang ni daripada Eropah, daripada tempat-tempat lain datang belajar, mereka juga belajar pula daripada ilmu-ilmu hikamah Islam. Orang Kristian ni tadi pun belajar juga. Okey. Baik, kita dah nampak tu mereka pun belajar. Dan kemudian mereka bawa pulang. Mereka bawa pulang ke tempat mereka. Bersama dengan ilmu itu adalah ilmu matematik, ilmu sains, ilmu geografi, ilmu-ilmu yang lain. Ya? Eh? Kerana ilmu-ilmu falsafah itu banyak dikembangkan oleh orang-orang dalam bidang ini. Orang-orang sains. Kerana sains ini banyak pemikiran. Eh? Dia nak fikir logik, uh, dia nak memikirkan soal yalah, yang memang tidak tidak berasaskan agama secara secara awalnya dia bukan agama tetapi kemudiannya bagaimana dia masukkan pemikiran tu supaya dikaitkan balik pada agama. Ha, yang itu yang menyebabkan ilmu itu semakin berkembang dan ianya berkembang menyebabkan banyaklah kalau tuan-tuan -tuan cari kitab-kitab ulama hukama kita, ulama dan hukama kita diterjemahkan pula ke dalam bahasa Inggeris, diterjemah bahasa Perancis, Jerman dan sebagainya. Kemudian nanti baru muncul renaissance, kurun ke-16, 15, eh? renaissance, waktu revolusi perindustrian, industri, eh? mereka dah berkembang kemudiannya. Okey, Kita akan lihat kemudian bermula era zaman moden. Eh? Ketika ini kurun ke-16 khususnya atau ke-17 itu masuk zaman moden. Ha. Okay. Ha, betul. Antaranya sebab perkembangan Islam tu meliputi wilayah Rom, wilayah Parsi, makin ramai orang Rom, orang Parsi masuk Islam. Jadi muncul juga persoalan-persoalan yang dahulunya mereka belajar melibatkan falsafah itu. Melibatkan. Jadi mereka mempersoalkan konsep Tuhan yang itu yang datang daripada apa yang mereka belajar sebelum tu. Maka perlu dijawab dan ini yang sering kali juga saya ingatkan kepada diri saya dan tuan-tuan perempuan. Bila kita nak respon pada satu perkara, kita kena ada ilmu tentang perkara itu dulu. Supaya kita tidak membabi buta. Makanya para ulama' kita ini, untuk dia respon kepada itu, dia menguasai dulu ilmu itu. Ha. Jadi, dia nak kaitkan balik kerana asas ilmu mesti pada Nabi juga datangnya. Allah beri pada Nabi. Dan dia takkan terseleweng dan ilmu yang ada di dunia ini tidak akan terseleweng. melainkan memang sengaja diselewengkan. Asas dia lah. Tetapi disebabkan masyarakat awal mereka dah tolak nabi, maka sudah tentu ada penyelewengan dalam satu-satu ilmu tu. Jadi dia nak ambil balik kerana dia dah bercampur aduk. Dia betulkan balik, ah ha, itu jadi punca kepada mereka berkembanglah. Tamadun-tamadun kalau kita tengok peta pun uh, dari uh, wilayah Arab Timur Tengah. Kemudian zaman Sayyidina Umar sudah masuk sebahagian Rome, sebahagian Parsi. Kemudian kemuncaknya zaman Osmaniyah nanti. Eh, turun ke 15. Turun ke ah, 15. Kemudian uh, uh, zaman Sultan Sulaiman lah kemuncak paling besar. Hingga ke utara Afrika dan sebagainya. Jadi uh, Ibn Khaldun sendiri, beliau uh, meninggal 1406. Beliau menulis buku ini dalam sekitar uh, 30 tahun sebelum meninggal. Jadi dalam era itu kita dapat lihat apa makna beliau bercerita tentang bagaimana keadaan zamannya itu. Zaman beliau adalah zaman antara 10 eh maafkan saya uh, dia lahir 13 14. 13 uh, kurung 14 15. Dia berada di masih lagi dalam kegemilangan tetapi sudah mula merosot. kerana ada masalah dalaman umat Islam juga dari segi politik ya. Eh. Jadi boleh terjawab. <tuh> Jadi aa, kalau kita lihat besarlah yang wilayah tu dan kalau kita sebut tentang uh, Turki atau dahulunya zaman uh, itu adalah Rom, kawasan Rom Jadi Greek juga adalah sebelum itu. Inilah wilayah mereka dan pengaruh besar Rom atau kerajaan Kristian itu bermula di sini, Constantinople. Kemudiannya bila mereka berkembang dan menguasai di sebelah Itali dan kemudian terpecah di situ. Jadi pengaruh dari sebelah barat itu, pengaruh Kristian itu agak kuat. Dan untuk menangani mereka ini perlulah perbincangan itu mempunyai hikmah yang tinggi. Maksudnya kebolehan dalam memahami agama kita sendiri. Kemudian nak menjawab dengan bahasa yang boleh diterima pakai logik akal manusia ni eh jadi ada keperluan zaman <tuh> ya yeah. betul mula dia masukkan ilmu Kristian pada waktu 9 10 tu untuk di, di diselaraskan dengan agama nak disesuaikan dengan agamanya tetapi apabila masuk zaman moden era moden mereka mula Memisahkan agama. Ini yang dipanggilkan falsafah sekular. Sudah mula mengeluarkan unsur ketuhanan, unsur agama itu purely rational thinking. Maka muncullah istilah macam ni. Humanisme, rationalism, empiricism, liberalism. Yang sampai hari ni. Ada kan? Ha, okay. Jadi kita dah nampak dah perkembangan tu. Asalnya disebut hukumak. Tapi apabila mereka mempelajari ilmu falsafah yang lain, muncul perkataan Arabnya. Ailasuf. Ailasuf. Falsafah lah. Jadi, ilmu kalam dalam dalam pecahan mereka juga. Ha. Jadi, jadi uh, falsuf atau hukamak yang asalnya yang lebih jernih itu hukamak. Bila nama falsuf, dia banyak merujuk kepada falsafah-falsafah dari sebelah Eropah. Eh. Ha, tetapi banyak penulisan dia akan dah, dia dah jadi macam sama maksud. Ukama dengan filosof. Ha. Jadi kalau kita nak, kalau kita kalau tuan-tuan pun berminat, kena pelajarilah pula mendalami hal ini. Sebab saya tak saya pun tak boleh nak menerangkan saya bukan ahlinya. Cuma saya nak cerita maknanya perkembangan ini berlaku begini. Dan ap, adakah pada zaman era kurun 9-10 itu, ketika ulama membincangkan dan cuba mengembalikan mereka ke jalan agama kembali kepada ketuhanan yang esa ni ada tak terjadi umat Islam sendiri juga yang terpesong ha ada ha itu itu ceritanya ada sehingga berlakunya antara lain satu kitab yang ditulis oleh Imam Al-Ghazali Tahafutul Tahafut Al-Falasifah ini kritikan dia terhadap ilmu falsafah. 21 teori falsafah yang beliau kritik. Terhadap sarjana Islam juga. Ha, antaranya yang yang memang beliau kafirkan adalah Al-Farabi dan juga Ibn Sina. Ha, ya. Yeah. Dan dia mengkritikkan. Kritikannya kenapa? Dia kata kerana ilmu yang dibincangkan di situ ada melibatkan teori ketuhanan dan ke teori ketuhanan itu dan juga teori kebangkitan akhir zaman sama dengan Aristotle. Maksudnya adalah teori Aristotle bukan daripada kita. Jadi bagi dia dah ini dah terkeluar akidahnya. Ibnu uh, Imam Ghazali ni yang menulis hal ni. Tengok eh ya, kita tengok. Ya. Ini saya suka juga budaya ulama uh, ulama silam eh ya, yang kita hari ini pun mungkin kena perbanyakkan balik, hidupkan balik apabila dia ada ada ribat. Uh, revive, uh, revive. Ni ada ribat satu buku lagi, kitab lain. Ulama zamannya dia ada satu kitab namanya Tahafud At-Tahafud. Maksudnya dia balas balik. Dia ribat balik dia kata mungkin mungkin Imam Ghazali cara faham tu salah. Maka dia mengembalikan sebenarnya begini. Dia ribat balik supaya menerangkan balik. Eh? Taha'fud al falasifa memulai dengan Taha'fud Al-Falasifah, lepas tu Taha'fud uh, uh, Lepas tu, uh, maafkan saya, dia memulai dengan Taha'fud al falasifa lepas tu Taha'fud Al-Taha'fud Kemudian ada lagi kitab yang lain yang kemudiannya bersambung perbincangan ni Bergenerasi Jawab balas, jawab balas, tapi bagusnya tentang jawab balas menggunakan kitab Adalah kita semua pun boleh rujuk Itu bagusnya, berbanding zaman kita banyak video Video ni kan orang potong pendek-pendek. Eh? Kalau penulisan, dia mesti akan sebut sumber dia, ayat Quran, berapa dia. Dan dalam penulisan, dia memerlukan ketekunan, kan? Kita akan pastikan, kita akan buat semakan, semua. Akhirnya, menghasilkan buku. Dari buku, tak puas hati, tak apa. Jawab balik buku ni. Buat buku lain. Ha, kalau budaya ni dapat dikembangkan balik, Alhamdulillah. Memang sangat baik untuk masyarakat juga. Ha. Ha, itulah. Itu semua nak cepat tapi itu yang akhirnya kita pun mudahlah ter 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 yang ter, terikut terpesong kan itu yang kita harap supaya akhirnya apa pun kita kena balik pada ilmu tembak balik jadi inilah secara umumnya tentang bila kita sebut tentang falsafah dan hikamah okey adakah kita perlu belajar falsafah nah ha, bergantung kepada masing-masing juga kerana yang penting fardu ain tadi itu wajib yang ini dia dah masuk dalam ilmu pada kifayah. Maka kalau ada keperluan untuk belajar dan kita membaca, baca, tak ada masalah lah. Ha. Ah ha, betul. Itu itu memang betul. Ha, jadi sebab tu dia tak semua orang mampu. Betul, boleh jadi sesat kerana kerana asas kita pun dah tak kuat. Kemudian cerita tentang hal-hal begini -hal dia fikir rasional dia betul juga eh. Kalau lah solat itu katanya Islam kata ha, agama ni tak ha, apa adalah mudah tidak menyusahkan. Jadi okeylah kita ikut jelah solat sekali jamak sekali je. Satu hari ada. Ada kan. Jadi fikir macam tu je lah. Sebab asas dia tu tak kuat. Dia tak tahu kenapa kita kena solat lima kali. Kan? Eh? Mana asas mana dalilnya kan? Jadi pergi masuk menjurus ke arah ini terus itu yang terjadi. Kita ni sebab ada live saya tak boleh sebut siapa-siapa orang-orangnya dan ah uh, kita adalah kita adalah yang yang kelompok-kelompok ni akan bergerak dalam dunia kita hari ni yang mudah dalam Facebook dan sebagainya dan mereka membawa faham-faham yang nampak mudah dan nampak logik eh, betul juga kan ah takkan Tuhan akan Tuhan ni tak faham kita kita payah ni kan kita susah kerja banyak uh, jadi dekat situ yang akan menentukan dek, sejauh mana kita kalau kita ambil balik kisah tadi ni, para ulama ni, semua dia asas dah kuat dah. Fardu'ain dia memang kuasai. Jadi bila dia bincang falsafah, dia boleh. Itu pun ada sebahagian yang terlari juga. Eh? Ha. Betul. Ya, yeah, betul. Dan itulah yang saya sebut dulu, falsafah penubuhan Universiti Islam Antarabangsa adalah untuk mengembalikan semua ilmu-ilmu ni balik balik kepada Quran Sunnah. Jadi belajar juruk engineering ke, saya memang terima kasih lah dengan UIA kerana kami belajar undang-undang. Dalam undang-undang memang mulakan dengan yang orang Melayu tak ada undang-undang. Dia -undang. kata tak ada. Tapi kalau kita bila dikembalikan balik kita Universiti Islam juga lah yang mengembalikan dan mengembangkan balik. Tak ada, ada. Kita ada hukum kanun Melaka, kita ada undang-undang laut Melaka undang-undang itu berpegang kepada hukum Quran Sunnah. Ha. Kita punya, tapi bila kita dah berada dalam era di mana penguasaan dari segi teknologi keilmuan itu di sebelah sana, di sebelah barat yang sudah memisahkan agama. Sebab itu akhirnya bagi kelompok yang berpegang pada agama takut kita tersempang, dia terus tolak falsafah. Itu tolak falsafah. Bagi mereka yang memahami, mereka kata tak ada masalah. Macam itulah kita pernah bincang kan. Tak boleh sebut lagi ni. Jadi, ya, mana? Ha, jadi kalau kata yang yang ada asas, okey. Alhamdulillah. Tapi kalau kita orang awam, saya sarankan kita kuasai saja fardu ain dahulu. Ha. Ha. Kerana boleh boleh jadi. Boleh so, jadi tersalah. Ha, dengan falsafah. Betul. Kebanyakan yang membincangkan hafaz-hafaz ni pun mereka yang dah belajar di pengkat universiti, pengkat tinggi jugalah. And kalau pengkat asas terus masuk, uh, saya pun tidak sarankanlah. Uh. Baik, itu permulaan kita. Tak masuk lagi perenggan yang pertama. <laughs> Okey, baik. Kita sambung balik ke surat dua. <coughs> Manusia itu tidak boleh hidup tanpa organisasi, organisasi sosial yang mana menurut ahli falsafa diistilahkan sebagai kota Al-Madinah. Ya. Eh? Yang ini juga ber, akan kembali kepada perbincangan yang tadi. Kita sebut madani tadi. Masyarakat madani ini adalah masyarakat yang terorganisasi. Bagaimana boleh terorganisasi? Dia berasaskan kepada Madinah, bandar. Bandar itu sendiri, konsep asas dia Nabi lah. Bandar Nabi, Madan Madinah. Sebab tu nama pun Madinah kan? Dan Nabi. Dan Madinah itu kalau dibincangkan secara falsafah yang tinggi Mereka membincangkan perkataan Madinah itu sendiri pun Ada asas dinun agama Maka dibentuk organisasi masyarakat berasaskan bandar Mesti berasaskan balik Al-Quran Sunnah Berasaskan balik kepada agama Jadi, maknanya Malaysia Madani ha, Kena kembalilah kepada asas itu juga kalau mengambil semangat madani. Okey. Ha, ha tu kita sambung balik eh nanti. Itu saja. Itulah yang dimasukkan dengan peradaban. Jadi dalam tulisan Ibn Khaldun disebut juga umran. Jadi kita uh, masuk peradaban dalam bahasa Melayu atau tamadun tu umran madani sama. eh dari segi ini telah diterangkan oleh kenyataan bahawa Allah telah menciptakan dan menetapkan bahawa manusia itu wujud dalam satu bentuk yang dapat hidup dan bertahan hanya dengan bantuan makanan. Okey, dia sudah mula membincangkan macam mana manusia itu hidup. Manusia itu hidup memerlukan dalam bahasa Arab disebut disebut al-ghidha. Al-ghidha. Ghidha. Eh? Al-ghidha itu adalah makanan bahasa Melayu sebut gizi kan. Bergizi kan bahasa Melayu kan berkhasiat. Uh, makanan yang berkhasiat. Ya. Yeah. Jadi manusia itu hanya boleh hidup jika dan juga bertahan dalam untuk meneruskan kehidupan kalau dia makan. Tapi makan tu mesti makanan yang memberi khasiat bagi diri dia. Allah memberi petunjuk kepada manusia itu kepada pertama keperluan semula jadi memerlukan makanan. Yeah. Manusia itu kalau hidup mesti perlukan makanan. Dan kedua, adalah mesti ada kesanggupan mendapatkan makanan tadi. Ah, tengok, bincang, perbincangan Ibn Khaldun ni. Eh? Makanan, kita nak makan tapi kena ada usaha untuk dapatkan makanan. Baik. Dia sambung. Tetapi kesanggupan manusia itu tidak cukup menggerakkannya untuk mendapat makanan yang diperlukan. Okey, walaupun kita mampu untuk mencari makanan, dia kata kita tak mampu gerak sendiri dan tidak memberinya secukup makan sebagaimana dia perlukan untuk hidup. Walaupun kita andaikan makanan paling minimum yang yang mutlak iaitu makanan cukup untuk sehari sebagai contoh sedikit gandum tu, jumlah makanan itu boleh dapatkan hanya setelah melakukan kerja apa? Menggiling, menguli dan membakar. Nampak tak? Nak makan pakai roti, dia bagi contoh uh, budaya dia makan roti perlu gandum. Nak dapat gandum kena giling-giling dulu. Kemudian kena nguli pula. Lepas nguli bau bakar baru dapat makan roti tadi. Ah ha, tanam lagi sebelum tu. Dia bagi contoh ni, bagi ketiga-tiga peringkat tu memerlukan berapa perkakas dan alatan yang boleh diadakan hanya dengan bantuan beberapa tukang. Okey, nak buat tu alat giling tu mana nak dapat? Mesti ada manusia lain dah buatkan untuk kita alat tu. Ha, tengok seperti kepandaian tukang besi, tukang kayu, tukang buat tembikar. Katakanlah bahawa seseorang manusia itu boleh memakan biji-bijian yang tak dikupas, contohlah. Malahan beberapa peringkat lagi adalah perlu demi mendapatkan biji-bijian itu. Katakanlah tak payah kupas tu semua boleh makan macam tu? Masih ada lagi ah yang tadi, kena semai, kena tuai, kena tumbuk untuk memisahkan kulitnya. Setiap peringkat itu memerlukan beberapa peralatan dan banyak keahlian lagi daripada apa yang sempat dinyatakan tadi. Okay, yang ni boleh garis ni. Adalah di luar kemampuan seseorang manusia itu secara sendiriannya untuk melakukan seluruhnya ataupun sebahagian daripadanya oleh dirinya sendiri. Ha, jadi dia memulakan nak faham manusia ni, manusia tetap kena hidup dengan masyarakat. Kita tak akan mampu hidup sendiri. Sebab kita nak hidup, kita nak makan. Nak makan, kena ada penglibatan manusia lain untuk menghasilkan makanan tu. Kemudian dengan demikian dia tidak berupaya melakukannya tanpa ada kombinasi tenaga, okey, dengan cara bekerjasama. Jadi dekat sini pun boleh tanda ta'awun dia menggunakan perkataan awun. Saling tolong-menolong. Maka keperluan kepada bantuan beberapa orang, beberapa kali lebih banyak daripada jumlah mereka telah dapat dipenuhi. Uh, begitu juga halnya setiap individu itu Memerlukan pertolongan orang lain Untuk menjamin keselamatan diri okay. Yang tadi dia bincang tentang kita nak makan Kita perlukan orang lain Yang kedua, dia dah masuk pula Dia kata kalau kita nak Kita dah hidup ni, dah boleh makan Sekarang ni, kita nak Menjamin keselamatan kita daripada Ancaman luar Ada orang nak bunuh kita ataupun ada haiwan Buas okay. Nak melindungi diri, masih lagi perlukan Pertolongan orang lain Ketika Tuhan mengatur segala sifat semula jadi setiap makhluk yang bernyawa. Dalam bahasa Arab digunakan istilah Al-Hayawanat. Hayawanat. Hayawanat eh, kita uh, memberikan maksud bahasa Melayu haiwan. Kalau dibincang secara uh, epistemologi ayatnya itu. Eh, perkataannya itu. Ia adalah daripada perkataan hayya. Ayat yang ada nyawa. Sesuatu yang ada nyawa. Eh, jadi, haiwan. Sebab itu... Uh, kalau dalam falsafah Islam lah. Ni mana era yang selepas pada tu. Bila dia kembalikan macam UAE nak masuk. Kembali elemen agama tu dia panggil falsafah Islam dah. Jadi e, bila dalam falsafah Islam mereka bincangkan. Sebab itu manusia dipanggil hayawanun natik. haiwan yang berakal. Yang boleh bercakap. Yang boleh berakal. Berfikir. Eh, panggil haywan natik. Bukan maksud haiwan haiwan tau. Lah. Ha. Jadi kadang-kadang kita terfaham Haiwan pun nampak macam melekehkan pula manusia ni Tapi bukan Dia adalah mempunyai uh, Ciri dan tabiat yang sama macam Semua benda hidup Perlukan makan Kemudian dia akan berlaku nanti Lepas ni dia akan sebut Dia akan berlaku ganas Manusia ni akan ada Berasas daripada makan Jadi nak perlukan makanan Kemudian dia berebut Kan? Dia perlukan Dan itu sifat itu tidak ada pada manusia bila mana mereka ada akal. Tapi pada haiwan memang dia jadi macam tu. So, eh? Dan bahagikan pelbagai kemampuan di kalangan mereka, banyaklah haiwan bisu. Ini disebut, ni haiwan tadi lah. Ini digunakan oleh istilah yang disebut oleh Ibn Khaldun sebagai haiwan bisu. Iaitu binatang-binatang selain manusia. Jadi kita haiwan, haiwan boleh bercakap, ni haiwan bisu telah dianugerahkan kemampuan lebih baik pada yang dikurniakan kepada manusia tenaga seekor kuda contohnya adalah lebih ampuh dari kudrat yang ada pada manusia begitu juga dengan seekor kuda atau seekor lembu tenaga singa seekor gajah lebih berganda daripada tenaga terdapat pada seorang manusia dia kata Allah jadikan pula setiap kita ni ada kelebihan dan kekuatan tersendiri yang mana walaupun mereka ni haiwan bisu tapi kita tak boleh lawan dia gajah lebih kuat lagi, singa lebih kuat lagi dari si kudrat. Kita tak diberikan kudrat itu. Sikap ganas adalah suatu tabiat yang semula jadi pada diri setiap makhluk bernyawa. Ha, nah, ini dia sudah mula bincang bahawa manusia tadi dia satu perlukan pertolongan. Kemudian disebabkan ada satu tabiat ganas dalam diri dia iaitu yang dia nak memerlukan sesuatu. Jadi apabila berlakunya pelakuan ganas terhadap dia, dia kena pertahankan diri. Oleh itu, Tuhan berikan anggota tertentu untuk mempertahankan diri daripada serangan kepada manusia. Ini boleh gariskan kepada manusia pula diberi olehnya kemampuan untuk berfikir dan tangan. Eh? Maknanya, kemampuan berfikir manusia itu membolehkan manusia menjana kekuatan yang boleh juga dikontrol yang lain. Haiwan-haiwan yang lebih ganas tadi. Dengan apa? Dengan ciptaan-ciptaan menggunakan tangan. Tangan ni adalah satu nikmat yang besar Allah bagi kepada kita. Dengan kebolehan berfikir, tangan dapat diguna mencipta pelbagai keahlian. Maknanya dari situ munculnya tukang kayu, tukang besi, kan? tukang masak, ha, tukang macam-macam tukang. Eh? Dan kemudiannya dia terangkanlah sampai ke bawah lembing dan sebagainya. Dan beliau juga menyebut salah seorang nama seorang yang uh, dia adalah seorang tabib ataupun paderi. Kita nak panggil sebelum sebelum agama Kristen ada lagi lah. Ini uh, zaman Yunani, Galenius ini. Seorang yang terkenal yang juga menyebut hal yang sama seperti mana dia. Eh? Yang seperti mana yang disebut oleh Ibn Khaldun ini adalah apa juga disebut dalam ahli falsafah Greek. Tenaga yang dimiliki oleh manusia itu tidak akan dapat menandingi. Ini dia ulang balik. Tak dapat, ini perenggan ini tak apa dia tak perlu pulang. Semua dia sebut dalam ayat yang terakhir, kedua terakhir itu sekiranya tiada bantuan-bantu -bantu, dia tidak akan dapat mendapat sebarang makanan dan kehidupan itu dapat dipenuhi. Sebabnya Allah telah menciptakannya supaya memerlukan makanan. Ha nah, ni dia kembali cerita pasal makanan tadi perlukan pertolongan orang dan Allah memang menjadikan manusia itu untuk terus hidup perlukan makanan. Begitu halnya tanpa senjata manusia yang cukup, dia tidak dapat pertahankan dirinya, maka dia boleh menjadi mangsa kepada binatang-binatang dan mati banyak kali sebelum kematiannya yang sebenar-benarnya. Maksudnya, pernah tengok tak orang yang main apa tu? Uh, laga, apa? Bullfight tu. Kan kadang-kadang kalau dia dapat orang tu, dia lambung-lambung berkali-kali. Sampai berapa kali kan? Itu satu benda yang memang <tuk> uh, permainan yang memang buruk. Kan? <tuk> tapi kiranya... Uh, itu yang dia nak sebut. Mati banyak kali sebelum mati yang sebenar. Ha, itu maksud dia. Kematian tu. Nak mengarah kematian. Dia bukan mati yang cepat. Ha. Jadi. Sebab itu. Manusia. Sebaliknya. Jika dia bekerjasama. Antara satu sama lainnya. Manusia itu akan peroleh makanan. Untuk keperluan. Dan alat persenjataan. Untuk pertahankan diri. Ha. Ha. Jadi. Nak, nak sebut di sini. Kita tetap perlukan orang lain. Maka di situ perenggan yang paling akhir dibawa oleh sebab itu organisasi sosial atau yang ijtimak insani tadi adalah suatu yang keharusan bagi manusia al ijtimak daruriyun lin nau'il insani maknanya jenis haiwan yang hidup ini dia yang namanya manusia dia adalah wajib bagi dia hidup secara berorganisasi sama manusia Tanpanya kewujudan manusia tak akan sempurna dan Allah SWT mahu memakmurkan dunia ini dengan makhluk manusia dan menjadikan manusia itu sebagai khalifah di muka bumi. Inilah yang disebut tentang khalifah tu dalam Al-Quran bila sebut bahawa manusia itu dilantik sebagai khalifah. Eh? Kerana, kerana kebolehan dia ni. Kebolehan dia ini yang yang membolehkan dia tidak menjadi seperti makna haiwan yang lain. Okey. Muka surat yang seterusnya inilah artinya suatu peradaban objek ilmu yang diperbincangkan. Yang ini pun tak apa, kita boleh skip. Kalau nak cerita, inilah hal yang nak dibincangkan dalam seluruh kitab kita ni. Topik utamanya adalah bagaimana peradaban itu muncul. Adalah masyarakat. Tentang masyarakat, macam mana organisasi dia hidup. Masuk kepada Uh, perenggan yang ke satu, dua, tiga. Eh. Apabila manusia itu telah mencapai organisasi masyarakat. Seperti mana yang kita sebutkan itu dan ketika peradaban dunia menjadi kenyataan. Manusia itu memerlukan seseorang. Okey, kita boleh gariskan ini. Memerlukan seseorang yang akan melaksanakan kewibawaan dan menguasai mereka. Kerana. Pertama, permusuhan. Dan kedua, ketidakadilan adalah watak haiwan yang dimiliki oleh manusia. Okey. Apa maksudnya dekat situ? Dia kata sekarang okey, kita perlukan masyarakat ma manusia yang lain dalam kita perlukan satu pemimpin. Karena kalau tak ada pemimpin, kita akan saling bermusuhan, kita akan berlaku tidak adil. Itu sifat semula jadi yang ada pada haiwan dan juga manusia, sama je. Maka di situ perlunya pemimpin. Ha, jadi dia buatkan contoh senjata yang dibuat oleh manusia pertahankan diri pada serangan binatang tidak cukupi bagi pertahanan terhadap serangan sama manusia kerana kesemua manusia itu memiliki senjata tersebut. Ha, jadi kalau sama manusia berperang pun mereka pun ada senjata tapi dia, dia tidak uh, memastikan seorang itu boleh bertahan daripada serangan itu. Melainkan nanti dibawa kepada bawah tu saya skip sampailah ke maka dengan sendirinya orang yang akan melaksanakan kewibawaan itu haruslah salah seorang di antara mereka sendiri. Maka manusia itu bila hidup berkomuniti, mereka mesti ada pemimpin. Ya? Yeah. kalau Nabi sebut bila kita bermusafir, ada tiga orang pun lantik seorang pemimpin. Maknanya pentingnya ada pemimpin. Kalau tidak, dia akan berlaku perangai tadi. Bermusuhan, tak adil. Ha. Ia akan jadi begitu. Eh? Dan mempunyai kekuatan dan wibawa melebihi mereka sehingga tidak seorang pun di antara mereka akan menyerang yang lain dan inilah yang dimaksudkan sebagai kekuasaan mulk atau kedaulatan. Jadi disebabkan manusia itu asas dia nak hidup makan, Perlu makan perlu orang lain sekali. Kemudian kalau nak memastikan hidup itu selamat perlukan juga orang lain bersama. Jadi perlu ada seseorang yang mengaturkan cara hidup ni. Dan seseorang itu adalah pemimpin yang kemudiannya adalah yang dikatakan orang yang punya kuasa, mulk. Nanti itu yang akan bawa kepada perbincangan politik. Dia akan bawa kepada politik. Jadi masyarakat secara awal memang hidup perlu bersama. Tapi bila mereka sudah semakin banyak berurusan, dia mesti ada orang yang memimpin. Kan? pemimpin katakan orang-orang orang, orang uh, bergaduh kan. kita okay, tengok cerita-cerita apa gangster-gangster pun kan. Kalau bos dia kata, "Eh, hey, stop, stop semua." Kalau tak ada bos, habis dia. Maknanya betapa pentingnya seorang pemimpin tu dilantik. Kerana orang akan patuh pada pemimpin dan kebiasaannya orang yang memimpin ni dia mempunyai wibawa dia, keupayaan dan keahlian. Diterima oleh ramai, eh gitu. Baik. Dengan demikian ianya adalah nyata bahawa kekuasaan wibawa atau mulk dalam bahasa Arab itu merupakan watak khusus manusia yang secara mutlaknya adalah perlu ada. Beberapa ahli falsafah berpendapat bahawa watak itu juga dimiliki oleh beberapa jenis binatang. Maknanya dia kata ada juga binatang seperti lebah dan belalang dia ada ketua juga. Uh, saya bila pergi ke Somaliland dulu saya pun baru belajar ilmu yang unta pun ada ketua dia dia ada alpha alpha camel uh, jadi kalau jadi sebenarnya nak jaga unta tak perlu beramai-ramai seorang aja jaga alpha saja saya semua ikut je saya baru belajar waktu kenal orang Somali sebab orang Somali dia ketawakan orang Australia so, Australia dia pakai empat jeep tu ada helikopter nak bawa nak bawa dia kata ini bawa orang somali bawa seorang cukup <laughs> eh jadi haknyalah dalam haiwan pun ada setengahnya Allah berikan juga sifat ketua itu pada haiwan tu untuk memimpin kelompok kumpulan lebah dan belalang itu nah, tetapi menarik ayat terakhir itu dia sebut namun demikian makhluk selain daripada manusia eh semuanya terjadi maknanya dia ada pemimpin tadi adalah fitrah yang Allah jadikan fitrah ya yeah? dan hidayah Tuhan bukan fikrah bukan pemikiran bukan yang yang ada uh, decision making process tak ada bagi haiwan Allah jadikan dah memang itulah dia alfa tak perlu dia buat persetujuan apa pun tak perlu tapi bagi manusia dia ada kemampuan akal yang akhirnya dalam mereka perlu berbincang untuk menaikkan seorang pemimpin. Ha, itu beza dia. <coughs> dialah yang telah memberikan kepada tiap sesuatu kejadian masing-masing kemudian ia beri petunjuk. Surah Taha ayat ke-50. Ya, ini ayat Quran ni. Yang dialah yang telah memberikan kepada tiap sesuatu kejadian masing-masing kemudian ia beri petunjuk. Maknanya Allah beri petunjuk kepada haiwan tadi. Ya, maknanya semua akan ikut alfa camel tadi. Ya. <coughs> ahli falsafah memberikan sesuatu yang lebih lagi. Ha. Eh, berarti eh, cara Ibn Khaldun ni, dia akan sebut ahli falsafah mengatakan, ahli falsafah mengatakan, kerana perbincangan ni banyak dibincang oleh ahli falsafah. Jadi dia keluarkan dulu, nanti dia ada kritik juga. Nanti dia akan sebut. Mustahil begini, dia akan sebut pula. Ha. Jadi beliau juga adalah seorang yang mahir dalam ilmu falsafah, yang kemudiannya dia nak tarik balik supaya jangan lari sebab ada sebahagian tu bagi dia dah lari. Jadi dia akan sebut. Ini saya suka tentang Ibn Khaldun. Ibn Khaldun seorang yang agak tegas. Dan jujur. Jadi bila dia nak menegur seseorang ataupun sesuatu, dia akan sebut apa yang dia sebut tentang hal perkara tu. Kemudian dia kata yang ini tidak wajar. Jadi sepatutnya sekian-sekian. Tetapi dia tidak mengatakan orang perseorangan tu. Maksudnya dia tak menolak tu. Orang itu selagi Sebab pada orang tu Ilmunya ada yang boleh terima Ada yang tak boleh ha, Pada setiap orang tu Termasuklah orang bukan Islam Selagi ilmu dia tu ada bagi manfaat Tidak langgar akidah Okey Boleh Boleh terima nah, Jadi asas prinsip tu kita kena Ambil tahu jugalah ha? Dalam hubungan eh, ahli falsafah memberikan Suatu yang lebih lagi Okey Ini dia kata eh? Bagaimana ahli falsafah mula berkata berusaha memberikan dalil logik tentang nubuah. Okey. Ini nak kata tentang profesi, tentang kenabian. Adalah watak khas dalam diri manusia. Dalam hubungan ini, mereka memanjangkan hujah itu sampai ke hujungnya dan mengatakan bahawa manusia secara mutlaknya memerlukan kekuasaan untuk melaksanakan pengaruh mencegah. Okay, maknanya tadi, kita perlu ada pemimpin. Hanya pemimpin yang boleh mempunyai, yang mempunyai pengaruh terhadap yang dipimpin untuk mencegah daripada satu-satu perkara keburukan daripada berlaku. Dia boleh mencegah. Eh? Mereka menambah, maksudnya di sini ahli falsafah. Mereka menambah bahawa kuasa menghalang seperti itu hanya terdapat pada syariat Islam yang diwajibkan oleh Allah dan telah disampaikan kepada manusia-manusia oleh seorang manusia. Apa maksudnya kat sini? Haa. Dia kata kuasa mencegah tadi, ya, datangnya dari syariat Islam. Dari syariat agama Islam yang Allah berikan. Macam mana Allah sampaikan melalui seorang manusia? Siapakah dia? Daripada Nabi Adam. Membawa kepada yang seterusnya. Dia turun, turun, turun. ya. Dan apabila digantikan Nabi itu, dia turunkan lagi. Maknanya ada lagi seorang. Seorang manusia itu yang akan memberikan faham tentang yang mana mereka ini menjadi pemimpin yang boleh mencegah daripada uh, berlaku syirik, berlaku buat buruk, buat jahat eh? ha. Jadi, dia sungguh berbeza dengan seluruh manusia lainnya Dia kata orang ini yang dikatakan Nabi tadi ini, dia berbeza dengan manusia lain Kerana keistimewaan hidayah yang dikurniakan oleh Allah Dia dapat wahyu dia dapat menyaksikan masa lainnya akur kepadanya dan bersedia menerima segala sesuatu diperkatakan akhirnya kewujudan suatu pengaruh di kalangan mereka dan ke atas mereka menjadi suatu hakikat yang diterima tanpa ada sedikit pembantahan atau perselisihan dia kata bila nabi itu datang maka nabi itu secara automatik dia adalah lebih daripada orang biasa sebab dia ada dapat ilmu wahyu jadi bila dia naik dialah yang layak jadi pemimpin dan semua orang akan akur kepadanya. Tapi, tengok sambungan dia. Saranan ahli falsafah ini nampaknya tidak logik, kata Ibn Khaldun. Sebab apa dia kata tak logik? Eh? Sebab dia kata, sebaik-baik pemimpin itu adalah Nabi. Eh? Ahli falsafah kata Nabi. Jadi, pemimpin-pemimpin ini, -pemimpin kebiasaannya dia Nabi dan tak ada orang bantah dia. Tapi yang Ibn Khaldun nak sebut, tidak. Bukan soal Nabi itu. Nabi berapa ramai dibantah. Ramai nah, je orang tak nak ikut. Maknanya bukan, memang betul Nabi itu adalah orang yang special. Ada keahlian tersendiri. Yang seharusnya diangkat jadi pemimpin. Tetapi, adakah orang tak nak, orang semua setuju? Majoriti tak suka pada Nabi ni. Kan? Jadi tu disebut saranan fa ahli falsafah nampaknya tak logik. Seperti mana yang dapat kita lihat. Kewujudan dan kehidupan manusia itu dapat terlaksana tanpa adanya. Okey, dia nak cerita kat sini pemimpin itu boleh jadi diangkat walaupun dia bukan Nabi. Memang betul kan terjadi dalam sejarah. Tak semestinya Nabi itu memang bila dia adalah orang yang bawa wahyu pada Allah, dia pasti akan diikuti. Tidak. Sebabnya manusia ni dia ada juga yang mengikut orang yang dia nak juga di kalangan dia. Bagi dia ini ada kewibawaan. Jadi kewibawaan dan kekuasaan itu bukan datang dengan nubuah. Dia nak sebut bukan datang dengan kenabian. Nabi itu memang special tetapi bukan jaminan untuk dia menjadi pemimpin kepada masyarakat. Dia seharusnya jadi pemimpin tetapi manusia itu sendiri sifatnya tu yang memilih pula. <tuh> Okey, jadi di bawah sekali saya nanti tuan-tuan boleh bacalah ceritakan macam mana kitab suci majusi semua ni. Perenggan yang sebelum Allah memberi taufik dan hidayah tu Keadaan senebikian membuktikan bahawa ahli falsafah itu telah melakukan kesalahan Ketika mereka mengatakan bahawa nubuah itu wujud sebagai suatu keperluan eh? Ha, bukan maksudnya ha, Ibn Khaldun ni tak, tak menghormati nubuah tu, kenabian Dia nak bagi, tahu pada ahli falsafah Maknanya kalau Nabi itu adalah satu keperluan untuk memimpin masyarakat Patutnya masyarakat ikut je Nabi Ah ha, itu dia nak bagi tahu. Tapi disebabkan manusia ini dia memilih pemimpin bukan sebab kenabian. Bukan sebab nabi tapi sebab ada pengaruh tertentu yang dia dia rasa orang ni boleh layak untuk memimpin dia. Kewujudan nubuat itu tidak diperlukan menurut logiknya dia kata. Hal ini sifat-sifat yang harus itu ditandai oleh hukum syariat seperti yang dipercayai oleh orang-orang salaf. Dia kata. Maknanya yang dimasukkan di sini kenabian itu adalah untuk menyampaikan syariat itu untuk menentukan kehidupan manusia balik-balik pada agama tetapi bukan jaminan dia dia diterima sebagai pemimpin bukan keperluan masyarakat dalam kehidupan mana-mana komuniti -mana dia nakkan nabi dia ha, tak ha, bukan dia nakkan nabi tetapi nabi perlu atur balik mereka ni bila dah seleweng kembali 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 kembali, kembali. Okay, boleh? Kita. Okey. Yang ni kita masuk sikit saja sebab kita kena habis sebelah lah. Saya ingat eh. Lagi 10 minit. Cuma saya nak masukkan sedikit. Sebab yang ini tuan-tuan perempuan boleh baca di rumah. Kerana ini akan jadi perbincangan dia adalah sangat saintifik. Selepas ni. Okey, kita cuba tengok sikit eh. Perbicaraan perdahuluan yang kedua. Tadi dia cerita tentang asas manusia eh. Manusia kena hidup bersama. Manusia perlukan pemimpin. Kita dah habis itu. Sekarang dia masukkan cerita pula. Dia, dia simpan sekejap tentang manusia. Dia cerita tentang alam. Bahagian dunia di mana terdapatnya peradaban. Eh, di mana adanya manusia yang hidup. Dan membentuk peradaban. Dan bahagian ini bercerita tentang laut, sungai dan juga wilayah-wilayah daerah. Dalam buku Hukamak, mereka telah buat tanggapan tentang keadaan dunia telah diterangkan bahawa bumi ini bulat dan dikelilingi oleh air. Perbandingannya ialah umpama sebiji buah anggur terapung-apung di atas permukaan air. Ya? Ini yang dicerita oleh ahli falsafah. Air itu mengosongi beberapa bahagian bumi sebabnya ialah bahawa Allah menciptakan pelbagai makhluk yang hidup di atas muka bumi itu dengan manusia-manusia yang menghuninya sebagai khalifah di atas kehidupan yang lainnya. Seseorang itu akan beranggapan bahawa air itu berada di sebelah bawah bumi. Sebenarnya ia adalah satu kesilapan. Okey. Saya nak cerita pada zaman itu ada yang tersalah faham bahawa air itu berada di bawah bumi. Di tengah ni. Center of earth. Ya. Eh? Sebenarnya bukan begitu. Kata Ibn, Ibn Khaldun. Nanti bacalah yang yang uh, perenggan yang seterusnya dia menerangkan tentang tentang ini bahawa dunia ini ada kerak buminya, ini yang diceritakan. Ya. Eh? Kalau dalam bahasa Arab lagi saya memang tak mampu faham dalam bahasa Arab. Sebab ini memang istilah-istilah uh, geografi ya. Eh? Jadi disebutkan pula istilah al-bahrul muhid, Air yang banyak itu adalah laut yang ber, yang ber, uh, dipanggil apa? Laut yang mengitar. Maksudnya laut tu dia akan kembali dia akan jumpa sama dia. Eh. Uh, kalau kita panggil laut, laut lepas. Kan? Laut-laut ni, air ni, dia akan kembali jumpa. Dan ada sebahagian yang mana airnya bertakung, dia kata. Ada air bertakung, jadi tasik. Ha. Ya. Ini yang dia nak cuba terangkan. Kemudian, tengok satu, dua, tiga, empat. Ah, ha. Perenggan yang keempat. Bahagian bumi yang tidak menakungi air dikatakan meliputi setengah atau kurang daripada sfera bumi ini. Bahagian yang diusahakan manusia adalah kira-kira seperempat -kira daripadanya. Bahagian itu adalah dibahagikan kepada tujuh daerah. Okay. Beliau mengatakan bahawa air lebih banyak daripada daratan. Okay. Dan satu perempat daripada daratan itu, eh, majoritinya adalah satu perempat daripadanya di, dihidupkan oleh manusia. Maksudnya, kegiatan masyarakatnya berkembang dan menjadi berbentuk tamadun. Lah. Yang kita kata tamadun, peradaban ni. Dan bahagian itu dibahagikan kepada tujuh daerah. Oh, ini yang menarik. Tujuh daerah. Garis tengah dia dipanggil khatul istiwa. Apa kita panggil? Khatul istiwa. The equator. The equator ni adalah garis tengah dia. Eh? Dan ini pandangan yang disebut oleh Ibn Khaldun. Bukan Ibn Khaldun saja. Zaman itu memang ini perbincangan di kalangan ilmuwan Islam. Ya. Cuma beliau meletakkan pecahan tujuh daerah itu, itu adalah teori beliau. Batu Listiwa di sebelah sini, di tengah ini. Kalau ikut kanan ini macam kita yang lukis sendiri kan. Kemudian dia pecahkan kepada tujuh bahagian. Tujuh bahagian. Eh? Ya. Dan kemudian dia mula bincangkan kalau tuan-tuan baca kalau siapa yang dalam bidang ni mungkin akan lebih mudah faham sebab dia punya penerangan eliptik itu dibahagi kepada 360 darjah. Tiap darjah ada 25 farsah. Satu farsah 12000 hasta. Jadi ya, memang sangat detail eh. Ya. Sangat terperinci. Jadi kita tuan-tuan boleh baca seterusnya nanti di rumah. Kita ambil di bawah ini maklumat tentang bahagian bumi yang diusahakan dan batas-batasnya serta tentang kota-kota besar, bandar-bandar, gunung-gunung, sungai daerah tebia padang pasir. Semua ini disebut oleh Ptolemy. Ptolemy, ingat lagi tak Ptolemy? Ptolemy atau dalam bahasa Arabnya Bethlehemus. Beliau menulis kitabnya Al-Jografia. Jadi dalam kitab Al-Jografia dalam bahasa Arab lah sebut Al-Jografia. Kerana umat Islam terjemahkan kitab ini juga. Dari situ mereka mengenal nama-nama ataupun kedudukan geografi mana bukit, mana gunung, mana laut, ya, dan kemudiannya kitab ini dikembangkan lagi oleh uh, siapa nama ni uh, Al-Idrisi. Peta Al-Idrisi antara peta yang paling dekat dengan Google Map hari ini. Peta Al-Idrisi. Peta Al-Idrisi Al-Idrisi bekerja dengan King Roger II di Sicily eh? dan uh, itu dalam sekitar kurun yang ke-12. Jadi ini antara dua sumber yang yang awal yang menceritakan tentang tempat-tempat ini dan juga kemudiannya dibahagikan kepada tujuh bahagian ini. Tetapi dia kata tujuh-tujuh daerah ini disebutkan situ adalah khayalan saja. Maksudnya untuk untuk memahamkan kita. Macam longitude latitude lah. Kalau pergi kat luar naik kapal terbang takkan jumpa ada garis. Kadang-kadang kena dipahamkan orang macam tu. Kadang-kadang ada. And yang kalau generasi yang sekarang Z ni lagi lah kita kena terangkan lebih baik lagi. Dan kadang, kadang kita cakap ada garis ni dia pun tu ada garis. Naik kapal terbang kau duduk tunggu mana garis tak jumpa tak nampak pun. Sebenarnya garis tu adalah garis yang tadi kita sebut yang dibuat oleh ahli-ahli dalam bidang fardu Fayah ni ilmu geografi untuk memastikan mudah untuk mereka mengenal pasti masa perjalanan dan suhu. Jadi hal ini berkembang eh? Jadi kemudiannya daerah yang pertama adalah lebih panjang daripada yang kedua. Ha. Dia nak kalau ikutkan yang ini sebenarnya lukisan ni saya ingat kurang kurang tepat. Dia sebenarnya yang ini, Katulistiwa ni yang center. Sebab menurut beliau nanti Ibn Khaldun kata ke sebelah bawah dia lebih panas dan tidak begitu ramai orang hidup dan membentuk tamadun. Ha. Nanti dia akan sebut dia Antara satu dengan tujuh kurang. Makin lama, makin ramai. Makin populated di sebelah tengah ni. Tiga, empat dan lima. Ini adalah di mana wilayah-wilayah ini juga adalah wilayah yang banyak tamadun-tamadun besar. Okay. Ini tuan-tuan perempuan baca sendiri. Eh. Saya terpaksa minta baca sendiri. Sebab cerita tentang ini. Oh, saya tak pasti. Dia panggil The South, eh? Haa. Ha, the South of the North Hemisphere lah mungkin. Ha -ha. But, hmm. Kalau dalam perbincangan ni pun, memang South tu akan bermula pada Khatulistiwa ke bawah. Ya. Yeah. Oh, ya. Yeah. Oh, ya yeah, lah. Sebab Southern Asia. Ha sebab da dalam Asia ada paling paling Asia. paling bawah. Okey. Ya ini tuan-tuan pembaca -tuan -tuan sampai muka surat 9 nanti di rumah kerana ini bincang tentang laut nama-nama laut dan sebagainya. Yang dibincangkan semua laut yang kita cerita ni dia bincangkan satu demi satu. Dia ceritakan dulu tadi pem -pem pecahan kepada tujuh daerah. Kemudian dia kata terpecah pula 10 section pula secara uh, longitude. Ni latitude kan. Ni longitude. Kemudian dia mula bincang pula nama-nama laut. Ah ha, ini. Dalam kitab tu akan bincang tentang laut. Ini dia panggil Laut Tengah, Mediterranean. Kemudian dia sebut tentang laut yang dekat di bawah. Uh, ada dua laut yang dia terpisah dengan sungai Konstantinopel. Kemudian dia bincang laut ini. Kemudian dia bincang laut sebelah sini. Yang lain dia kata laut yang bersambung. Ha, yang lain, yang kalau macam ini, nanti dia akan bincangkan pula sungai. Sungai, empat sungai utama dia bincangkan. Dia sebut sungai Tigris, Euphrates. Eh? Empat sungai utama sebab dia sebut sungai utama tu kerana dia berada dalam wilayah ni. Jadi, dia tak bincanglah sungai lain. Eh? Dia cerita dekat sini. Okey. Jadi, yang tu tuan-tuan perempuan baca sendiri. Haa... Uh, Cuma saya melihat kepada perbincangan zaman kita. Bila saya jumpa di sini, uh, lupa saya tulis note ni daripada mana. Ini memang dah uh, kajian tentang density masyarakat ni. Secara latitude. Ini kat tulis tiwa. Eh. So, eh, dia memang betul sama dengan teori yang dibawa oleh Ibn Khaldun tadi. Kemampatan mereka, perkembangan tamadun yang hebat adalah dalam 345 kat sini eh? 3, 4, 5 bawah makin ke bawah makin tak ada orang tak banyak penghuni yang atas yang ni dikata paling atas memang tak ada orang sebab manusia itu hanya boleh hidup dalam uh, suhu yang bercampur panas dan sejuk kalau suhu itu terlampau panas tak boleh terlampau sejuk tak berhenti pun tak boleh ini dia nak bincang tu. Dia nak bincang watak kita ni, watak manusia. Eh? Ini lebih jelas lagi bila tunjuk kepada secara latitude, tengok eh. Ini pada istiwa, ke bawah memang sikit. Ini ke atas sikit kan? Ha. Inilah paling ramai. Dan sejarah uh, membuktikan tamadun-tamadun besar adalah di dalam wilayah ini. Dan Ibn Khaldun juga membincangkan lepas itu bahawa para Nabi juga kebanyakan dalam wilayah ini. Ya? Dalam wilayah ini dan bagaimana perubahan suhu itu juga membentuk kepada perubahan warna kulit. Ya, warna kulit dan itu akan kita bincangkan nanti insyaAllah. Tuan-tuan, perempuan kena baca sampai muka surat 10 untuk habiskan sampai sungai sebelum masuk kepada catatan pelengkap pembicaraan pendahuluan yang kedua. Pelosok utara bumi dengan pelosok selatan ataupun kutub utara kutub selatan lah ni. Kita akan bincang sini. Ha, next class kita tanya balik eh. Yang ini dia membincangkan Agak terperinci lah, termasuklah bagaimana uh, Perbintangan Bila bincang tentang Soal uh, Kedudukan daerah tu dia melibatkan juga Macam mana membaca bintang yang ada kat Langit Jadi ilmu tu kan mereka memang mahir zaman tu ramai Jadi ilmu perbintangan itu Memberikan uh, Petanda tentang Lokasi Perubahan Dia, dia sama macam bulan juga sebab mula membentuk mood juga manusia, watak manusia berubah-ubah. Jadi dari situlah munculnya ilmu yang uh, astronomi asalnya. Asalnya astronomi. Dia terkait macam fasa tadi. Jadi dalam ilmu astronomi akan menyebut juga tabiat manusia. Yang datangnya cerita kata uh, tahun sekian-sekian. Kerana, kerana apa yang berlaku zaman tu perubahan alam memberi kesan kepada uh, kehidupan masyarakat. Jadi dia dia buka, dia bawa lah kepada perbincangan tu. Tetapi yang tadi kita sebut, pihak yang tidak bertanggungjawab ni, dia mengambil ilmu itu menjadi ilmu zodiak untuk meramal pula masa depan. Ha. Tu so, kat situ dia punya perbezaan dia sangat nipis. Jadi jadi astrologi. Jadi bila astrologi itu menyebabkan Orang pula menerima dan mempercayai meyakini macam, eh oh, habis ni aku tahun depan ni memang tahun bala. Ha, sebab dah dia kata ni pakar astrologi letak tangan boleh baca pula kan. Ha, jadi perkara itu dia dah jadi asalnya dalam tamadun Islam dia tak ada masalah. Sebab yang dibicarakan adalah kehebatan Allah mencipta bintang-bintang yang bintang-bintang itu menjadi panduan pula kepada ma manusia. Perjalanan, Kemudian perubahan cuaca tu menyebabkan juga di, mereka juga alami tu. Macam mana perasaan berubah. Manusia itu pun jadi pemarah kalau duduk tempat panas, kalau tempat sejuk dia lebih calm macam pergi Yunan, lebih calm. Pergi Kuangco dia lebih kasar sikit orang yang panas duduk tempat panas. It ada kaitan. Jadi bila kalau zaman dulu maknanya bila orang nak katakan katakan orang kata nak pergi Yunan kan dia cakap bagus orang sana dia dia lemah lembut apa semua. Itu bukan kita meramal. Sebab itu berdasarkan pengalaman, tajeribat sebangilan. Dia dah ada satu eksperimen sebelum tu dia dah tahu. Setiap tahun akan berlaku nanti monsun pada sekian-sekian waktu. Jadi dia dah tahu. Itu dia tak ramal. Dia adalah bagi tahu ini adalah rutinnya. Perubahan tu kitaran tu berlaku. Tapi bila bila datang ilmu zodiak astrologi ni, ha mereka dah dia mengambil sumber sama tapi dia membawa kepada faham yang sebab dia dah tak terima agama, eh dia bukan orang Islam yang bawa ilmu-ilmu ni. Jadi dia bawa kepada ah okey, kamu nanti tahun depan akan jadi sekian-sekian. Ah, jadi perkara tu masih ada kan? Masih ada di Korea kuat lagi, di China ada lagi kan. Di tempat kita mungkin ada juga. Jadi moga-moga Allah membuka uh, dengan asbab uh, Ibn Khaldun menulis kitab ini bolehkan kita memahami diri kita juga kemudian akhirnya dia kena ikra bismillahirrahmanirrahim. ladzi khalaq apa pun yang ilmu kita ambil akan membuatkan kita lebih dekat pada Allah kita kenal Allah bukan jauh pada Allah jadi dia punya tanda-tanda makin jauh maknanya kita kita bukan ilmu yang benarlah jadi kita tangguhkan dahulu kelas kita kita insya-Allah pada masa akan datang akan datang tak tahu bila kena tunggu uh, apa nama ni Uh, notis daripada pihak PMP sajalah. Jadi insyaAllah kita jumpa lagi pada bulan minggu ini, eh bulan ini ataupun bulan depan Allah Alam. Jadi kita tangguhkan dulu. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah. Uh, ah. Uh, dah dah dah. Off, kan?